bagi satu amalan. Tapi hak ni tak boleh tulis tak jadi. Tentu kena hapai. Masalah Sina Muhammad. Hak dalam live pun kena ngapai. Hak luar ni pun kena ngapai. Ha? Saya nak bagi amalan ni. Amalan ni selawat. Baca 10 kali lepas subuh, 10 kali lepas asar. Ikut saya. Kalau keluar daripada malik ni, hapai. Ha, boleh amai lah sagi asar. Boleh amai lah. Lepas tu esok amai. Ha, dah amai rezeki insyaAllah. Ha, ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Karimil aba. Hamzah belakang na. Wal ummahats.